adanya kafe buku. Yeah. Sampai begitu kecintaannya dengan dunia buku. Kalau nak dikongsikan berkenaan dengan cinta yang ditumpahkan pada buku, kemudian boleh dikatakan menjadi satu kerjaya. Sebenarnya, the credit ni, everything goes to my parents tau sebenarnya. Because my parents are the one yang very understanding. Lepas Diana dah belajar daripada SPM saja, time tu ada nak macam continue nak belajar semua tu. Tapi sebabkan culture kan? And then from there, slowly, my parents sort of understand me. Dia kata, why not you show me like one skill that you have and you prove it to me and we can work together. So, I start doing my content on TikTok dan IG semua tu. Aku cakap pasal buku saja because that is something where I am so passionate of, kan? So, slowly from that, the cafe to happen. Satu sistem sokongan yang sangat baik. Betul. Lepas ni mungkin boleh berkolaborasi macam baru tadi dah cakap tadi. Betul. Memang menarik. Tadi dah kata pasal macam kalau buat book launching dengan author ke apa kan? Contoh dia baca pasal dia punya puisi macam malangnya kalau kita tidak. Kita pun dah macam wow, great. Macam ada sesekala macam bila kita viralkan di TikTok, okay, sudut puisi hari ini kan boleh ajak puisi-puisi muda juga. I think because nanti with the platform that I have, kan, people will come to support me and of course the author as well. But author pun local. Betul. Apatah lagi kalau macam semangat Malaysia, satu Malaysia. Bila launching ni? Bila ni? Bila boleh datang ni? Launching for the cafe tu, guys, get ready. 23 hari bulan nanti, Jun 2022. Okay. Tak lama lagi. Kat KLTS. KL Trader Square. Yes. Kat Gombak. Kami